السلام عليكم. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله، الشكر كepada الله سبحانه وتعالى yang telah memuliakan pelbagai nikmat. Semoga kita semua terus taat kepada perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Lihatlah keindahan ciptaan Tuhan. Lihatlah betapa hebat dan agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah.